Singapore East Coast Park. Peace. Lila. Lila. Singapore East Coast Park holiday time. Happy weekend everyone. Continue. Le camping pun ada. Nak berenang pun boleh. Sini kita tak payah pakai mask. Kita santai. Camping pun boleh. Okay. Jom. Okay, coming. Let's go. Tempat sewa basikal. Kalau boleh pilih je kat mana. Sewanya $16 per basikal. Kalau ramai tu $24. Boleh pilih. Kip panjang saya. Nah, macam ni boleh satu family. Kan? Dan volleyball pun boleh. Ada dua grup kan? Kapal pun banyak. Kapal paking. Kagum rasanya. Dekat dengan perumahan. Refresh. Okay, that side got playground. Big one. Side, that side got McDonald's. So beautiful. It's my group.
Today is Sunday, 14th March 2021. Happy weekend, everyone! This is my bicycle. No camping. This side no camping. I can relax and sit down. This is on HDB. Marine Parade Singapore. And condominium. Zana! Okay! Break time? Tak apa-apa, tak? Saya tak terus, nak makan kan? Haa, boleh? Let's go! Boleh lah, lunch time! Sana. Okay, we have turn back. Ajam.